Penasihat khas Perdana Menteri mengenai kesihatan awam Tan Sri Dr. Jamilah Mahmud berpandangan membina lebih banyak hospital tidak dapat menyelesaikan masalah COVID-19 sekiranya orang ramai tidak mengubah tingkah laku mereka. Beliau berkata dalam menangani pandemik itu, langkah awal perlu bermula dengan orang ramai mengamalkan langkah-langkah pencegahan COVID-19 dan mempengaruhi mereka di sekeliling. Beliau menyatakan demikian dalam sesi webinar bertajuk Perniagaan dalam Era COVID-19 menetapkan semula senario perniagaan dengan COVID-19. Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Dr. Zaini Ujang bertindak sebagai moderator pada sesi yang turut menampilkan Ketua Pegawai Eksekutif Pemandu Associated Sdn Bhd, Datuk Seri Idris Jala. Tan Sri Dr. Jamilah turut menzahirkan kebimbangan negara-negara kurang maju mempunyai akses yang terhad kepada vaksin COVID-19 kerana negara-negara kaya membeli lebih daripada yang mereka perlukan.